Hello guys, welcome back to my channel. Bersama yang berbagai channel aku, nama aku Iman. Ya, aku rasa aku ubah aku punya intro lah. Sebab setiap kali aku intro ataupun mana-mana YouTuber intro, Dia akan just cakap je. Intro. Apa? Intro. Kenapa? Intro je lah. Ramanya kacau. Cilah, binilah kacau. Aku rasa nak ubah intro lah. Sebab setiap kali aku buat intro, aku cakap hello guys, welcome back to my channel. Betul dah. Macam tak ada feel daripada dalam hati tau. Tak ada motif tau. Dia nak kena daripada dalam hati tau. Dia nak kena macam hello guys, welcome back to my channel. Thank you so much. Siapa korang stay lagi tengok video aku. Thank you siapa yang tekan. Back to the topic untuk vlog hari ni. Actually aku happy sangat sebab dia dah dapat approval dah. Benda ni aku ambil masa dalam 2 hari lah nak dapat approval untuk beli drone. Nak cakap kat I pun lah. I bagi hint slow-slow. Tengok drone lah. Lepas tu tengok tutorial dulu. Tengok kat YouTube kata. Lepas tu sini sikit bagi dia tengok. Yeah. Saya nak apa tu? Ni drone. Dua hari aku buat benda tu betul-betul lah dapat hint. Dia tak boleh macam nak beli drone hari ni. Tak boleh beli yang tu, dia kena slow-slow. So hari ni alhamdulillah dapat approval lah. Dapat approval untuk kita boleh beli drone lah. Dia tak macam dulu I single dulu macam bangun pagi rasa nak beli apa. Tengok bank, okay duit cukup dah boleh beli. Tak payah tanya siapa-siapa. Ni dah kahwin ni, dia kena fikir macam oh boh, bini marah pula hati ni. Barang dia pun tak pernah nak beli, tiba-tiba nak beli barang aku pula. Mampus. Sebab dia kena fikir banyak aspek lah. Sebab tu aku 2-3 hari lepas aku ada jual barang-barang aku semua. Macam malam tidur pukul 4 pagi. Tak boleh, aku ni kalau tengok barang tu aku macam okay, nak dapatkan sekejap, sekarang sekejap juga. Pusing. Kenapa? Apa tu? Apa dia? Listian. Daripada tadi ke? Plan nak beli DJI Mini ataupun Mini 2. Tengoklah bajet. Bajet sekarang ni aku kalau boleh nak beli Mini 2. Tapi bajet atas Farisha. Kena tanya Farisha. So berapa yang Farisha approve lah? Yang tu lah kita beli. Berapa harga dan harga berapa? Dia kalau yang Mini 2 yang ada banyak set terus dia 2,000. Ambil murah je. Okay, kita jumpa dekat kedai lah. DJI. Dia dekat first floor. Mana? Ni Farisha tahu lah. Sampai. Dah balik. Sibuk dah dia. Asal ambil barang je sibuk. Tunjuk bontok kat orang. Aku nak buat just shot unboxing je. Ya Allah, hoci. Sabar. Ni aku dah beli dekat Farisha. Dia suka buku color-color. Bosan tak tahu nak buat apa. PKP kat rumah ni kan. So nak beli lah kat dia. Upah teman bagi permission untuk beli drone. Tu ada watercolor. Ni hadiah you. So macam yang kau tengok vlog dekat kedai tadi, bajet yang di approve hanyalah untuk Mavic Mini saja. Plan nak beli Mavic Mini 2 tapi tak dapat bajet. Sebab apa tau? Sebab kita orang banyak lagi nak pakai barang. Macam kita orang nak baru. Sudah tak payah bebe. Kita orang banyak lagi nak kena pindah rumah. Sebab kita orang akan pindah rumah. Yang rumah memang totally kosong. Tiap ais, dapur, aircon. Aircon bukan nak kena beli satu je. Banyak lagi nak kena fikir. Lori nak pindah rumah lagi. Bajet apa semua kan. So tak takpelah, kita ambil ni je. Mavic Mini je. So disclaimer, ni bukan review eh. Ni just vlog. Aku pun malas nak buat unboxing sebab drone dah lama kan. Ni tak disponsor oleh DJI eh. Memang taklah DJI nak sponsor tu. To be honest, aku tak pernah main lagi dengan drone yang okay. Yang macam brand DJI ni. Sebab yang sebelum ni aku pernah review je pasal drone yang drone daripada Banggood tu. Nama apa pun aku dah lupa dah. So ni lah dia punya drone. Yang ni combo set. Combo set kau akan dapat yang macam ada kat dalam gambar ni. Semua dia ada. Dia punya bateri ada 3. Lepas tu dia ada dia punya battery bank, controller, drone and propeller yang orang panggil. Aku tu tak sure lah. So dia akan dapat bag ni. Dalam bag ni dia ada drone. Ya Allah, jangan menyebut. Tadaaa, ni dia punya drone. Ringan je, rasa ringan je.
Sebab dia just 249 gram. Dia punya battery bank, dia punya kabel-kabel lah. So bagi aku set up dulu, nanti kita akan buat vlog dekat luar. Maka mendapatlah degil. Tereng-tereng. Mana? Penang. Sini lah. So sekarang kita nak try drone. Kita buat Ochi sekali. Ochi dah tengok drone. So tengok dah jadi apa kat tangan. Be careful guys. Eh, dia macam aku. Tadi aku nak try dalam... Yelah, siapa suruh main kat rumah? Tak, I nak try dulu boleh take off ke, ada update ke. Tadi nak try take off dulu. Lepas tu takut dia kena atas, aku nak tangkap lah. Nak tangkap dulu, pak, dah kena. Sini apa kot? Sini? Duduk lah. Tengah-tengah nanti lah, tengah-tengah. Like a light, lighting up in the dark. You make it right, I forgot how to act. It's so classic. Every time you make me nervous. Okay, sekarang aku dah terbangkan dia. Kau tengok. So, ni boleh dikatakan first flight aku lah dengan DJI. Kita switch yang aku record eh. In the city, I was raised on its edges. My pop worked his life when it's complex. I found love in its center. If I could live here forever, think it'd be for the better. I love the weather, even though it's fog 24/7. I love the people. This is city. I met all my best friends, and I wanna thank every break. I wanna thank every entrance to every building that I step in this city of mine. Oh, you most my best moments in life. See, I fell in love for the first time in Golden Gate Park. I saw my first rap show at Great American Hall. I used to beg my homies for a ride across the bridge to goof off and spend the whole damn day doing whatever we want. Keith drove us down to Ice Place while we'd roll up a blunt, and me and Jack would get stony, walk around and get lost. Don't think I'll ever truly pay back all I was lucky to get just by walking through the city. No, I'm a small part of this. Okay, jom balik. Eh, siapa lah? Eh, anak buat hal ni. Tengok tu, nak pergi sana, pergi sini. Kenapa? Sini balik. Sini, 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 sini. Penat lah, peluh-peluh ni. Okay, sekarang Farisha akan mengendali... Oh, kuatnya audio sekejap. Sekarang Farisha akan mengendalikan drone. Okay, jom. Pandai tak? Tak tahulah. Huyo! Wah, pandai ah. Depan ni tengok ni. Wah, Farisha pandai. Wow. Oh, low bateri. Pusing je. Ni boleh pusing. Okay, main rendah-rendah je tak apa. Turun bawah. Dia gerak. Wah, mainlah sampai bateri habis. Dia turun bawah terus lah. Sebab tu saya cakap, tak, dia terus slow lah. Sebab tu saya cakap main dekat-dekat ni je sebab bateri dah nak habis. Suka? Suka? Tak, dia akan jatuh slow, dia tak. Oci? Vlog Oci pun tak terbuat eh. Ha? Cik, sudah ke? Turun bawah.
Turun, tekan je sampai dia landing. Wah, pandai. Hey, I'm a drone putus jari. So, tu je lah guys, vlog untuk hari ni. Tunggulah update yang aku akan update kat korang bila aku dah boleh fly sikit ni. Tak ada boleh fly, aku just nak try dulu dari distance apa semua. So, okay lah, tak ada lah. Setakat ni tak ada lost signal bagi lah. Bagi aku tak tahu lagi lah dia punya performance channel untuk Mavic Mini ni, sebab aku pun tak tengok lagi dia punya footage dekat aku punya laptop. Nak kena balik nak tengok dulu. So, tu je untuk vlog hari ni. Nanti aku akan buat video lain pula pasal drone update. Okay, so tu je guys. Thank you so much for watching. Thank you so much for stay dari awal vlog sampai hujung vlog, and see you guys in the next video. Bye.